Bantuan PPKM. Bantuan PPKM. Kang, PPKM Kang. Kang, bantuan PPKM. Ini Pak. Bantuan PPKM. Thank you, thank you. Yo, yo. Kang, bantuan PPKM Kang. Teh. Pak. Bantuan PPKM. Makasih, Pak. Yo. Mas, bantuan PPKM. Yo. Yo. Yang belum siapa? Pak. Bantuan PPKM, Pak. Yo. Ya. Yang belum siapa? Udah. Pak, bantuan PPKM. Bantuan PPKM, Pak. Kang, udah. Udah. Bantuan PPKM, Pak. Makasih, makasih. Yo, yo, yo. Nih, deh, deh, satu lagi nih. Makasih. Yo. Pak, Pak. Pak, Pak, bantuan PPKM. Yo. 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 Bantuan PPKM. Kang, sorry, bagian ke belakang. Nah, itu tuh. Udah. Udah belum? Hey. Let's go, let's go. Yo, depan, depan. Nah, di situ dah, di situ. Gitu tadi. Udah. Kang, sini Kang. Yuk. Sini Kang. Yuk. Ya, stop. Sip. Ayo, ayo. Siap, Pak. Siap. Oke. PPKM, bantuan PPKM. Yuk.